Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ayuhal mu'minun amma ba'd. Jadi bagi memberkati majlis kita pada malam ini, marilah sama-sama kita mula dengan baca umum kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Malik yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Surat al-ladhina an'amta 'alayhim wa ghayril maghdubi 'alayhim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna 'ilman nafi'an warzuqna fahman wasi'an birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين أيها المؤمنون أما بعد إن شاء الله تسambung bacaan perbincangan kita berkaitan dengan panduan bersuci dan bersolat bagi pesakit. Sambungan pada muka surat. Hari itu selesai muka surat 30 kan? Dah lah. Mana kita sambung seterusnya lah. Terhenti hari itu ni muka surat 30. Maksudnya kita sambung muka surat 33 di bawah tajuk panduan tayamum. Dera. Baik, kita tengok muka surat 33 iaitu panduan tayamum. Tayamum ialah menyapu muka dan dua belah tangan meliputi siku dengan debu tanah yang bersih atau bahan lain yang boleh digunakan mengikut syarat-syarat tertentu. Jadi sebagai pilihan untuk kita melaksanakan satu ibadah, sama ada menunaikan solat untuk menyentuh Al-Quran, tawaf dan sebagainya, sebagai pilihannya ialah bertayamum. Tayamum ini ialah dengan debu tanah yang suci, khususnya dalam mazhab Syafi'i. Dalam mazhab yang lain, dia lebih terbuka dan meluas. Kita akan sampai perbincangannya. Tayamum mengikut mazhab Syafi'i. Ini perbincangan tayamum mengikut mazhab Syafi'i. Satu, bahan yang boleh digunakan ialah tanah berdebu yang suci daripada najis tidak mustakmal. Tanah mustakmal ialah yang melekat di anggota tayamum sama ada muka ataupun tangan ketika tayamum atau yang bertebaran setelah disapu pada anggota tayamum. Jadi bila sebut mustakmal sama dengan ayam juga. Kita ambil wudu, ayam basuhan wudu yang pertama, kalau dia masuk di dalam bekas ayam yang kita akan guna untuk basuhan seterusnya, maka ayam itu sudah dinamakan mustakmal. Debu pun sama juga. Debu dia jatuh pada debu yang kita nak guna sekali, maka dia dinamakan debu mustakmal. Jadi cuba elak daripada debu mustakmal. Tanah daripada tempat yang ditepuk, ini huraian dah. Tanah
daripada tempat yang ditepuk pertama kali tidak dihukumkan mustakmal dan boleh digunakan seberapa banyak kali walaupun kuantitinya sedikit. Jadi tayamum ni dari segi praktikalnya kita khususnya di Pulau Pinang pada saya payah juga nak melainkan untuk orang sakit. Orang sakit bukan sebab tidak ada air, tapi kerana air tak boleh kena anggota wudu, maka dia boleh ganti dengan tayamum. Yang kedua, jika bertayamum untuk solat fardu, tayamum mesti dilakukan setelah masuk waktu solat. Itu antara syarat tayamum. Kita menggunakan debu tanah, tayamum kena pastikan masuk waktu solat tu, baru boleh tayamum. Ini dalam mazhab Syafi'i, kita bincang mazhab Syafi'i ya. Mazhab Syafi'i, syarat dia mesti pastikan masuk waktu dahulu, baru boleh tayamum. Yang ketiga, sucikan diri daripada najis dan pastikan arah kiblat sebelum bertayamum untuk solat. Maknanya, untuk bertayamum, kita sudah ada persediaan. Pertama, pastikan masuk waktu. Yang kedua, arah kiblat. Tentukan dulu. Sebab apa? Sebab kita nak segerakan solat. Kita nak segerakan solat. Yang keempat, tanggalkan cincin, jam tangan dan gelang jika ada. Ini sama juga dengan wudu. Buang cincin, buang jam, gelang dan sebagainya untuk ratakan air ke seluruh anggota wudu. Untuk tayamum sama juga. Cincin, jam tu boleh menghalang debu daripada kena anggota wudu. Anggota tayamum. Anggota tayamum ni ada dua saja. Muka dan tangan. Muka, tangan. Betul yang lain? Yang lain tak ada. Anggota wudu, muka, tangan, kepala, kaki. Sehingga dia pintai pun macam wudu, bukan? Anggota wudu, iaitu muka, kedua belah tangan, kepala dan kaki. Tayamum tak? Tayamum dua saja. Separuh daripada wudu. Jadi ini cara umum saja. Cara nak tayamum nanti kita akan bincang. Yang kelima tu, tepuk dua tapak tangan pada tanah berdebu sekali. Jadi dia kata tepuk sekali. Kemudian berniat ketika memindahkannya sehingga menyentuh bahagian muka. Jadi masa tepuk itu dia sama juga konsep dia dengan wudu. Jadi wudu kita tadah tangan kita, tadah air, kemudian bila air jatuh ke muka kita niat sahaja aku berwudu. Jadi tayamum berniat ketika memindahkannya sehingga menyentuh bahagian muka. Jadi sama juga itu nah. Jadi dengan niat tayamum ni sahaja aku bertayamum bagi mengharuskan fardu solat kerana Allah Ta'ala. Apa yang perlu ada? Sahaja aku tayamum bagi mengharuskan solat fardu ataupun fardu solat. Itu kena ada. Fardu solat tu kena ada. Itu mesti ta'yin fardu solat. Kalau dia kata sahaja aku tayamum bagi mengharuskan solat, maknanya dia tidak boleh solat fardu. Hanya boleh untuk solat sunat dan boleh untuk menyentuh Al-Quran. Jadi bila dia sebut sahaja aku bertayamum bagi mengharuskan fardu solat ataupun solat fardu, dia jadi besar. Yang tu boleh dia solat fardu sekali dan boleh melaksanakan solat sunat berapa solat berapa rakaat solat. Jika tidak diniatkan fardu, tayamum ini tidak boleh digunakan untuk solat fardu namun masih boleh digunakan untuk solat sunat dan ibadah sunat yang lain. Jadi yang penting dia iaitu fardu solat ataupun solat fardu. Wallahu a'lam. Dia tak sama dengan wudu. Wudu dia mengangkat atas kecil. Saja ke perwudu, boleh semua. Kita nak solat fardu, nak solat sunat, boleh. Tapi untuk tayamum dia boleh satu saja solat fardu. Kalau kata khatib yang baca khutbah, dia tayamum satu untuk baca khutbah. Satu lagi kena tayamum lagi untuk pelaksanaan solat fardu Jumaat.
Kalau orang yang guna tayamum lah. Baik, yang keenam, sapu dan ratakan debu tanah di dua tapak tangan ke seluruh bahagian muka. Jadi debu tanah tadi ni sapu di muka ni utama. Yang ketujuh, membuang saki baki debu tanah yang ada di tapak tangan. Kita akan bincang kemudian cara nak bertayamum. Dia akan ada. Tak ada ke? Ada. Nanti kita akan jumpa cara tayamum debu tanah pada muka surat 35. Ini saya sebut-sebut begitu sekali lalu saja. Sebagaimana penulisannya. Nah. Yang ketujuh, buang saki baki debu tanah yang ada di tapak tangan. Jadi maknanya kita buang debu tu. Nak elak daripada dia tercampur dengan debu tanah yang kita nak tepuk sekejap lagi. Jadi cara mana nak buang? Sebab langkah seterusnya ada. Cara nak tayamum tu ada. Saya tak mahu hurai lagi. Kita cuma lalu saja. Okey? Yang seterusnya muka surat 34. Yang ke-8. Surat 34 yang ke-8. Tepuk dua tapak tangan pada tanah berdebu sekali lagi. Tadi tepuk dah sekali untuk sapu muka. Ni tepuk kali kedua pula. Tepuk kali kedua. Yang ke-9, sapu debu tanah di tapak tangan kiri ke tangan kanan hingga meliputi siku, dan begitu juga debu tanah di tapak tangan kanan ke tangan kiri hingga meliputi siku. Jadi ini tepuk kali kedua. Tepuk kali kedua untuk tangan. Jadi tangan, jadi dia sapu tangan lah. Belah ni tak. Lepas tu belah ni pula. Sekejap lagi kita bincang secara detail lah. Yang ke-10, sunat diselati jari jemari tangan. Jadi macam wuduk juga. Wuduk pun sunat, kita selat celah-celah jari. Jari tangan, jari kaki. Ini juga sunat lah. Di tangan. Kaki tak perlulah tayamum, sebab tayamum muka dan apa nama tangan. Jadi yang sunat selat ni hanya tangan sahaja. Sekali dengan jari-jari kaki dia pergi selat tepu. Yang ke-11, satu tayamum hanya boleh digunakan untuk satu solat fardu sahaja dan seberapa banyak solat dan ibadah sunat yang lain. Itu kita sebut dah tadi. Ini khusus bagi mazhab Syafi'i. Kalau mazhab lain, mazhab Syafi'i dan Maliki, dia satu tayamum satu fardu dan boleh buat untuk sunat lah, sunat-sunat. Ini khusus untuk mazhab Syafi'i dan Maliki. Wallahualam. Tayamum mengikut mazhab Hanafi dan juga mazhab Maliki. Mazhab Hanafi ya. Perbincangannya ialah tayamum mengikut mazhab Hanafi. Satu, bahan yang boleh digunakan ialah apa sahaja bahan yang suci daripada jenis muka bumi selain bahan yang boleh menjadi abu setelah dibakar seperti pohon kayu, dan bahan yang boleh dilebur seperti besi. Mana jenis kayu, besi tak boleh dijadikan untuk bahan untuk tayamum. Kita mazhab Syafi'i hanya debu tanah yang suci. Debu tanah. Debu tanah yang suci. Bukan pasir, bukan debu pasir. Debu tanah yang suci. Itu dalam mazhab Syafi'i. Dalam mazhab Hanafi boleh pakai semua. Melainkan kayu dan besi, kerana boleh besi boleh lebur, kayu boleh bakar jadi abu. Ini tak boleh. Ini dalam mazhab Hanafi. Jadi kenapa perlu kita mengambil peduli tentang mazhab lain? Untuk kemudahan kita. Sebab tu ada orang yang jumpa, mungkin dia jumpa naik kapal terbang ke, jumpa di mana-mana ke, dia pergi umrah, pergi haji, tengok main tepuk saja. Lepas tu dia sapu muka, sapu tangan, dia pergi sembahyang. Kita duk baca mazhab kita, mazhab Syafi'i, mesti tepuk debu tanah. Jadi tengok-tengok orang lain yang bukan berpegang kepada mazhab Syafi'i, dia pergi tepuk je. Tak mana ada nak tepuk-tepuk. Sapu muka, tepuk lagi tangan, terus dia pergi semayang. Dia tak boleh kata, tak kena. Bukan. Sebab dia beramal takhlil kepada mazhab lain. Okey. Yang tu semata-mata untuk kemudahan kita. Katakanlah kita sakit duduk di hospital.
Kita sudah ada pengetahuan tentang solat, kita dah bincang ada najis tak najis, dah bincang. Sekarang ni macam mana nak start solat? Mesti berwuduk. Bila tak boleh wuduk, yang kedua ialah tayamum. Tak boleh wuduk, tak boleh tayamum, tetap kena solat. Sekarang ni tak pernah boleh gagah dia nak solat. Duduk atas katil saja. Macam mana nak buat? Tepuk atas katil. Mesti tengok, oi, tepuk. Pulut kuning apa tak ayam panggang ada tu tepuk tu dia sampai muka lepas tu tepuk sekali lagi apa lagi dia minta ha. Jadi agaknya kalau kita buat sedemikian di hospital ataupun sebelah kati tengok kita terus sembahyang dia jadi kacau lah. Ish, buat ni dia ni pakai tepuk atas kain cadar kain katil tu jadi tepuk. Kalau kita tidak mempunyai pegangan yang kukuh, sekarang ni kita sedang bincang ni, perlu faham. Kalau tak faham, alhamdulillah pihak surah dah sedia ni, baca balik pelan-pelan. Kemudian kita nak rujuk lain tak ada, kita ada sumber satu ni je, tak apalah tengok, boleh faham tak? Maknanya dari segi kita ikut takhlid kepada mazhab Hanafi. Jangan tepuk di mana? Iaitu di kayu ataupun besi. Jadi kalau atas cadar, di dinding buat apa? Simen boleh tepuk. Tepuk-tepuk tak is dia ikut buat ni. Jadi kalau kita nak buat tak ada keyakinan ke ada ke? Tak apalah dah dia tepuk tu. Lepas tu sembahyang pula dah tak menghadap arah kiblat. Ikut katil tu. Oh kacau banyak ah. Tapi ini semua kemudahan pada kita. Boleh buat lah kalau kita nak cari jalan keluar. Kalau kita tak mau cari jalan keluar, jadi terus kekal dalam mazhab Syafi'i. Boleh tak boleh? Di muka surat awal sekali dah disebut kan? Pada muka surat 7, pesakit boleh memilih untuk melaksanakan ibadah menurut mazhab Syafi'i sepenuhnya. Habis itu pakai mazhab Syafi'i sepenuhnya. Boleh. Atau menurut mazhab lain dalam bahagian-bahagian tertentu, sekalipun ia mengakibatkan berlaku pencampuran di antara mazhab, itu dinamakan tanfiq. Itu pilihan kita sebagai alternatif. Jadi semalam di mana? Di Masjid Ponsus Ribu. Jadi buka perbincangan pasal korban. Jadi duk fikir-fikir kata macam mana? Orang miskin ni ada peluang tak ada peluang untuk buat korban? Orang miskin. Orang miskin nak cari duit mana dia? Orang miskin dia nak cari duit mana? Dia tak ada duit. Jadi macam mana nak buat kurban? Tapi ulama ada tak memikir tentang perkara tu nak bagi peluang semua untuk buat kurban? Kekah tak boleh buat, kurban tak boleh buat. Jadi nak buat macam orang miskin. Lepas tu naik sikit, dia tak miskin. Dia lepas lah makan, minum dia lepas. Jadi kita nak kata apa? Great. Fakir miskin tu sekian saya grup sekali lah. Dia tak mampu sampai daripada dia mula hidup sampai mati. Keturunan dia semua miskin. Miskin untung. Bila mai raya Aidilfitri, dia layak dapat zakat. Bila mai kurban, dia layak dapat terima daging mentah. Tinggal lagi, orang bagi tak bagi je. Daging mentah. Dia pederai buat kenduri, pederai kawan yang buat kurban, pederai kat dia. Tak bagi kat orang miskin. Kena bagi pada miskin itu ialah sedekah. Jadi hadis daripada Imam Bukhari dalam Sahih Bukhari, Imam Muslim dalam Sahih Muslim. Cumanya kurban untuk orang miskin ni peluang dia bukan dari segi reality buat kurban, cuma dari segi fadilat je lah. Yang tu saya sebut dah dulu kuliah kan. Itu hadis yang disebut an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man ightasala yawm al-jum'ah ghusl al-janabah thumma raha faka'annama qarraba badanatan وَمَنْ رَاحَ فِي السَّاعَةِ الثَّانِيَةِ
faka'annama qarraba baqara wa man raha fi sa'ati tsalitsa faka'annama qarraba kabshan akhran wa man raha fi sa'ati rabi'ah faka'annama qarraba dajajah wa man raha fi sa'ati khamisah sampai ada yang kelima faka'annama qarraba baydah fa idza kharaja al imam hadarat al malaika yastami'una dzikr rawal bukhari wa muslim. Jadi maksud di sini daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang mandi sunat pada hari Jumaat sebagaimana mandi janabah lalu segera pergi ke masjid. Jadi bila mai hari Jumaat, antara tuntutannya orang yang nak pergi solat Jumaat iaitu sunat mandi untuk pergi solat fardu Jumaat. Jadi boleh capai tak 100 per 100 jemaah yang hadir termasuk tu imam, termasuk khatib sembahyang sunat sembahyang lah. Mandi sunat Jumaat sebelum hadir untuk melaksanakan solat Jumaat. Ini satu tuntutan. Sunatnya lah. Tapi saja saya beri penekanan lah. Jadi dia hadir. Waktu yang pertama itu dia hadir. Maka seumpama lepas dia mandi sunat, cara mandi sunat tu macam mandi sunat, mandi wajib. Mandi wajib. Basahkan seluruh badan, cuma dia niat saja, saja aku mandi sunat hari Jumaat. Ataupun saja aku mandi sunat untuk melaksanakan solat fardu Jumaat kerana Allah Ta'ala. Dia tak ada rakaat mandi, tak ada rakaat lagi yang tu usali ada rakaat, yang ni mandi tak ada. Saja aku mandi sunat hari Jumaat kerana Allah Ta'ala cukup detail di hati. Sudah, pasal kita duduk dalam jamban ke apa kan, jadi saya ingat saja aku mandi sunat hari Jumaat boleh, saja aku mandi sunat untuk melaksanakan solat Jumaat boleh, hukum dia sunat. Lepas tu dituntut hadir pergi solat solat Jumaat, maka seumpama berkorban dengan seekor unta, itu disebut waktu yang pertama. Seumpama berkorban seekor unta. Kita pernah tak pernah buat kurban dengan seekor unta? Tak pernah. Yang kita duk buat satu panggu berapa? Lah berapa ratus tak lah. 800 setengah. Kan 900. 800 setengah. Jadi kita duk buat kurban tu lah satu bahagian tu. Jadi ini nak buat kurban unta ni. Ini ialah peluang untuk orang miskin buat kurban unta. Jadi satu lagi persoalan, orang miskin ni duk pergi sembahyang Jumaat awal ke lambat? Orang kaya tak apa, dia duk buat korban lah. Dia pergi lambat pun maknanya dia duk buat korban. Orang miskin dah lah tuntutan korban tak boleh buat. Fadilat seumpama korban seekor unta. Tiap-tiap Jumaat dia macam korban unta. Jadi waktu yang pertama itu satu persoalan lagi. Waktu pertama tu bila? Sekali kita bincang, kita lalu dulu. Iaitu untuk pertama, seumpama korban seekor unta. Siapa yang pergi? Pergi ke mana? Pergi ke masjid untuk melaksanakan solat fardu Jumaat pada masa yang kedua. Masa yang kedua. Maka seumpama dia berkorban dengan seekor lembu. Pertama unta, yang kedua lembu. Bukan sebahagian, seekor lembu. Dan siapa yang pergi ke masjid untuk melaksanakan solat fardu Jumaat pada masa yang ketiga, maka seumpama dia berkorban dengan seekor biri-biri jantan yang bertanduk. Jadi hebatlah biri-biri jantan bertanduk pula. Dan siapa yang pergi pada masa yang keempat, seumpama dia berkorban dengan seekor ayam. Jadi masa yang keempat, seumpama dia buat korban dengan seekor ayam. Itu kena ingat, buat korban dengan seekor ayam. Kita dah bincang dah pada kuliah yang lalu. Ni hadis ni. Siapa yang pergi solat fardu Jumaat pada masa yang keempat, seumpama dia berkorban dengan seekor ayam,
Kita pernah dengar, tak pernah dengar orang buat korban dengan seekor ayam. Tapi ada dalam hadis ini, itu fadilat. Sebab itu Ibn Abbas berijtihad korban ini sembelih saja, sembelih binatang ternak. Jadi dicadangkan sekurang-kurangnya ialah ayam ataupun itik. Ayam bapak ke, ayam betina ke, tak kira lah. Itik jantan ke, betina ke. Tak kira nak pergi ayam piru ke. Oh, ayam piru baik. Ayam piru apa sih kok? Ha? 100? 100 lebih apa? Ayam piru baik. Saya ingat mau pergi kat 200 ke? Ayam piru. Ayam piru sedap. Baik. Dan siapa pergi ke masjid untuk melaksanakan solat fardu Jumaat pada masa yang kelima, maka seumpama dia berkorban dengan sebiji telur. Baiklah, telur. Telur ayam, telur. Dan apabila imam telah keluar untuk berkhutbah, imam naik atas mimbar untuk baca khutbah lah kan? Yang naik, itu imam naik, yang naik tu. Assalamualaikum warahmatullahi imam naiklah duduk atas mimbar. Maka para malaikat turut hadir untuk mendengar peringatan khutbah. Hadis ini riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Jadi ini khutbah Jumaat yang duk dengar bersama-sama dengan kita ialah para malaikat. Tinggal lagi malaikat tak gerak aja orang hak lena masa khutbah Jumaat. Kalau malaikat hoi, hoi, jadi rupanya malaikat lebih banyak dengar khutbah daripada kita. Oh. Tak tahu lah malaikat duduk tak mana. Jadi khatib bersama. Bila khatib sudah start khutbah tu, malaikat tak catat dah. Jadi persoalan yang timbul, kita hadir waktu yang mana, waktu pertama ke, kedua ke, ketiga, keempat, kelima ke? Kalau khatib naik atas mimbar tu, daripada dulu sampai kelar, duk khatib dah start apa nama? Dah start khutbah dah, berjalan dah, ataupun khutbah kedua, kita baru sampai. Habis. Masa tu tak ada catatan lah. Dia buat korban seumpama seekor apa ke, unta ke, lembu ke, telur, tak ada lah. Itu dari segi fadilat, saya cuma bincang sebenarnya. Jadi maksudnya apa? Kita nak mengajak orang miskin dah lah tak buat korban. Kecil hati tu. Maknanya kita ambil, maksud saya nak abang kata masih ada chances untuk menghiburkan hati dia. Dah dia tak mampu buat korban, dia rasa tersisih. Tapi sebenarnya dia layak dapat daging mentah, daging korban. Dan dia nak cari macam mana lagi. Maka inilah peluangnya. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, untuk dapat fadilat je lah. Baik, tak apa. Tapi bila sebut fakir miskin ni, dia nak makan pun tak ada duit, tak cukup. Macam mana dia nak buat korban seekor ayam? Bagi orang yang atas sikit pada fakir miskin, dia mampu untuk lepaslah makan ada nak sikit. Mungkin dia boleh buat korban sembelih seekor ayam. Ayam mungkin seekor RM20. Kalau ayam piru dah kata mahal kan? Ayam RM20 ayam. Seekor sembelihlah ayam atau penitik mahal sikit. Ini ialah pandangan Abdullah bin Abbas ataupun Ibn Abbas. Rupanya ada hadis yang menyatakan bahawa bila hadir solat fardu Jumaat pada masa yang keempat, seumpama buat korban seekor ayam. Itu nas. Jadi maksud saya, kita nak mengajak seluruh jemaah Korea kita 100% melaksanakan korban. Lagi yang kata miskin, fakir miskin tu dia tak mampu, dia pilah sembahyang Jumaat awal. Awal tu awal mana? Kita akan bincang sekejap lagi. Kemudian yang ada sikit kemampuan, dia buat korban dengan seekor ayam jantan ke, betina ke, tak kira. Lepas tu dia pergi hantar pula ayam dekat orang miskin tu. Dia tak ni bagi daging korban, dia tengok ni bukan daging lembu, ni daging ayam. Dah lah miskin. Mengaji tak mau, tak reti pun nak. Kata itulah orang suruh main mengaji. Rupanya kita taklid kepada mazhab Abdullah bin Abbas ataupun Ibn Abbas. Kita biasakan dengan taklid. Pada saya, taklid itu satu perkara yang jauh pada kita. Dah. Sebab
Kan sebelum ni kita puasa Ramadan, kita takhlim kepada Imam Malik niat puasa sebulan. Kita sembahyang Jumaat 12 orang. Itu mazhab Maliki, tapi tidak takhlim lah. Sebab majlis fatwa dah buat satu keputusan masa PKP pelaksanaan solat fardu Jumaat 12 orang. Itu bukan mazhab Syafi'i, mazhab Syafi'i tak sah. Berdasarkan kepada mazhab Maliki, mazhab Hanafi 4 orang saja sembahyang Jumaat. Mazhab Maliki 4, kita Syafi'i 40. Jadi maksud saya, istilah takhlid, takhlid tu bahasa Arab, takhlid itu maknanya ikut. Jadi maksud saya, saya sedang menyebut ataupun mengajak muslim-muslimat sekalian, kita boleh buat kurban takhlid kepada Abdullah bin Abbas ataupun Ibn Abbas ataupun mazhab Ibn Abbas. Boleh terima tak diterima? Itu terpulanglah. Tak boleh terima, terpulanglah. Sebab ditulis dalam kitab-kitab fiqah, disarankan bahawa kita boleh bertakhlid oleh Tok Guru kepada Syekh Al-Bajuri. Malak Syafi'i. Yang kita takhlid puasa niat puasa Ramadan juga ditulis dalam kitab mazhab Syafi'i. Hak yang saya kata, cadangkan supaya kita takhlid kepada mazhab Ibn Abbas ataupun Abdullah bin Abbas, itu juga mazhab Syafi'i. Kita mau tak mau saja. Cuma dalam masyarakat kita ada rasa pelik kan, niat puasa sebulan Ramadan pelik lah. Saya rasa tak pelik, niat puasa sebulan Ramadan tak pelik. Tapi kalaulah kita buat korban dengan seekor ayam ataupun itik, tu boleh. Ni duk cerita satgi nak apa tayamum pi tepuk teh katil ya tu, teh apa kain cadar tu ya. Itu semua ialah takhlid. Baik. Waktu yang pertama bila? Waktu yang kedua bila? Waktu yang ketiga bila? Yang keempat bila? Imam Syafi'i. Ni tok guru kita ni. Ini tok guru besar kita. Saya ikut mazhab Syafi'i. Saya tak tahu tuan-tuan dan puan-puan ikut mazhab apa. Saya pegang kuat mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i tok guru kita. Esok akan jadi peguam bela. Kita takhlid kepada Imam Syafi'i. Maknanya solat kita ikut mazhab Syafi'i. Semua kita ikut mazhab Syafi'i. Besok yang jadi peguam bela kita dia akhirat besok ialah Imam Syafi'i. Sebab kita takhlid ikut kepada Imam Syafi'i. Dan Nabi Muhammad lah akan beri syafaat. Tapi kita ambil di mana? Rupanya cara kita ialah mazhab Syafi'i. Ataupun lebih luas kita kata ahli sunnah wal jamaah. Imam Syafi'i kata dan beberapa ulama lain juga berpendapat sunat pergi ke masjid sejak daripada waktu terbit fajar lagi. Maknanya waktu pertama tu terbit fajar bila? Subuh. Kita kata itu dia lah pergi sembahyang Jumaat daripada subuh tu, terbit fajar tu subuh. Kita kata gila kan. Ni jemaah haji ni, tu imam kita pergi Mekah kan. Dia balik dia tanya dah, dia pergi sembahyang Jumaat pukul berapa? Tiga jam sebelum masuk Jumaat. Tiga jam tu pun penuh lah. Pergi sembahyang Jumaat, tiga jam sebelum masuk waktu Jumaat di Masjidil Haram musim haji ni, penuh dah duduk di luar tu. Jadi mau tak mau ambil 4 jam ataupun 5 jam sebelum, mau tak mau subuh tu. Barulah dapat fadilat seumpama kurban seekor unta. Imam Malik. Imam Malik mazhab Maliki lah. Imam Malik berpendapat bahawa waktu yang pertama ialah sekira-kira sejam sebelum tergelincir matahari, sebelum masuk Jumaat. Kita kata Jumaat Zuhur pukul berapa? 1.20. Bila hari Jumaat ni berubah kot kan waktu dia 1.20. Mana 1 jam 1.20? 12.20. Kalau ikut Imam Malik, 12.20 tu seumpama buat korban seekor unta. Jadi kita nak ambil yang mana? Ambil yang Imam Malik ya. Itu Imam Malik. Al-Qadhi Hussein
Ini mazhab Syafi'i. Khatib Hussein mazhab Syafi'i. Imam Al-Haramain mazhab Syafi'i. Khatib Hussein dan Imam Al-Haramain ni ialah orang yang alim dalam mazhab Syafi'i. Dia dapat gelaran Imam Al-Haramain, maksudnya dia alim dalam bidang fiqh, dalam mazhab Syafi'i, semua bidang agama lah dalam mazhab Syafi'i, khususnya di mana? Di Mekah dan juga di Madinah. Bila sebut Al-Haramain, Mekah, Madinah. Mazhab apa? Mazhab Syafi'i. Imam Al-Haramain Khadir Hussein kata, waktu mana? Waktu yang pertama, iaitu satu jam sebelum masuk waktu Zuhur. Sama dengan Imam Malik. Jadi, kena tak? Kita ambil satu jam sebelum lah. Kalau nak pergi tunggu subuh tu, Tok Siak pun nak heran lah ni. Buang tamiat lah, nak mati ke? Lepas-lepas kuliah ni, daripada subuh dia tak mau balik. Satu jam sebelum. Baik. Timbul lagi persoalan. Takat satu jam sebelum masuk waktu Jumaat tu, berapa orang pergi sembahyang Jumaat? Pasal apa? Mereka nak buat pengumuman pun. Lepas azan yang kedua kan baru buat pengumuman. Jemaah masa tu baru turun ramai. Satu jam sebelum. Jadi ni kita nak suruh siapa pergi? Seumpama korban seekor unta, tapi lah pergi awal. Tolak Tok Imam. Tok Imam dah. Tok Imam disunatkan pergi lewat. Sebab Tok Imam dia nak prepare khutbah apa semua tu, dia disunatkan pergi lewat. Lepas tu bila dia pergi lewat, dia kena pakai satu pakaian macam mana artis nak turun nak buat show. Naik heli, turun daripada heli tu, orang duk suspend tu. Heli duk main pusing-pusing. Ish, macam mana tu penyanyi tu lah. Turun-turun tu dia, dia pakai. Jadi tu Imam tak kata kita kena turun macam tu. Pakai jubah, tak tahulah macam mana, kira pakai semua tu. Dia kena tunjuk kehebatan Tok Imam. Jadi Tok Imam nak beli baju tu semua, duit tak ada, siapa beli? Masjid beli. kena tunjuk hebat. Tok Imam pun selekeh tak boleh. Tok Imam kena hebat, tunjuk kehebatan dia untuk jadi Imam. Ya, memang begitu. Sebab Nabi Muhammad sebagai model, Nabi Muhammad segak ke tak segak? Segak. Kalau kata Nabi Yusuf segak, Nabi Muhammad lagi segak. Nabi Yusuf digambarkan dalam Quran, jadi macam mana nak ajak begini. Bila Zulaikha ni Zulaikha ni dia tertarik dengan Nabi Yusuf. Ini dalam Quran lah. Tak ada pun nama Zulaikha. Itu isteri kepada pembesar Mesir ketika itu. Jadi dia kagum tengok Nabi Yusuf tu segak. Tak apa, dia panggil semua isteri-isteri pembesar Mesir ketika itu. Ini dalam Quran cerita. Dia bagi buah, tak buah apple ke buah apa tak sebutlah, buah. Dia bagi pisau satu. Dia buat macam model, modeling. Masa dia bagi pisau, bagi buah tu makanan duduk dalam pinggan, panggil Nabi Yusuf keluar. Nabi Yusuf keluar-keluar, depa tengok ralit sampai terpotong jari. Nak abang kata Nabi Yusuf tu segak dan handsome. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi segak. Jadi nak bayang pun. Nabi Muhammad pakai macam mana pun lagi segak. Sampai satu ketika Nabi Muhammad pakai baju merah. Sayyidina Umar Al-Khattab dan para sahabat kata, Sayyidina Umar kata apa? Dia tak pernah tengok orang yang pakai baju merah nampak seumpama bulan purnama, Badrul Munir. Jadi nak abang kata Nabi Muhammad bila dia pakai baju merah, handsome habis. Kita jangan pakai baju merah. Bila pakai baju merah, lembu ikut. Jadi kan. jangan. Jadi maknanya sunat rupanya pakai baju merah. Nabi Muhammad pakai baju merah. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau pakai baju merah, memang nampak naik seri, segak. Nabi Muhammad segak pakai baju merah. Mana sunat lah pakai merah. Tak kira lah serban ke apa ke. Merah jadi sunat lah. Tengok-tengok esok Jumaat pakai baju merah lah. Tak apa, sunat. Sunat.
Jadi kita dapat dah itu untuk waktu untuk buat korban apa nama, bagi orang yang tak mampu buat korban, duit tak ada, maka hadirlah solat fardu Jumaat awal. Bagi orang yang lebih sikit, atas sikit, buatlah korban dengan seekor ayam atau itik. Lepas tu dia kiaskan kepada akikah, ayam jantan. Jadi sama juga orang yang tak mampu, dia tak boleh buat korban, buat kekah. Jadi sebagai gantian untuk kekah tu, dia kiaskan kepada buat korban. Ini kata Tok Guru kepada Syekh Al-Bajuri, iaitu dengan 9 seekor ayam jantan. Jadi itu pun jadi satu benda yang kata buat, dia kata buat kekah. Buat kekah rupanya dia 9 ayam jantan saja. Makan, ni bukan kambing. Buat kekah apa ni? Itu senang saja jawapannya ialah, itulah orang suruh mengaji, tak mahu mengaji. Bila mengaji selesai masalah. Rupanya kekah boleh buat dengan ayam jantan. Kurban juga boleh buat dengan ayam itik, takkan jantan betina. Tapi kita ingat, aku ikut Abdullah bin Abbas ataupun Ibn Abbas, ataupun disebut dengan mazhab Ibn Abbas. Wallahu a'lam. Jadi balik kepada tajuk perbincangan kita, pasal tayamum. Jadi bila kita sebut kata debu tanah, tapi debu tanah ni ada jual debu tanah. Bila debu tanah, dia kata kalau ada jual. Lepas tu orang yang sakit ni biasanya orang tua. Orang tua ni maklum sajalah. Kalau minum ayak ni tumpah. Kalau apa-apa makan nasi tumpah habis. Jadi macam budak-budak balik main tua. Jadi tak kira debu tanah dia ni. Jadi debu tu banyak. Misi ingat nak duduk saja. Misi. Dia jegel tu. Orang tua ni lah. Yang main misi cengeng. Nak kena cerkah kan, nak taklid kepada Imam Malik. Mazhab Hanafi. Kalau mazhab Hanafi boleh tepuk tak mana saja. Nak minta ayam panggang puluh kuning tepuk tak mana saja jadi. Mazhab Syafi'i mesti tepuk debu tanah yang suci. Itu saya nak pergi kepada tajuk dia taklid. Itu boleh sebagai pilihan dia, sebab tu kita perlu ambil sikit perhatian. Contoh dalam mazhab Hanafi, bahan yang boleh digunakan untuk tayamum ialah tanah, batu, tepuk di batu, dan garam bukit. Tidak disyaratkan ianya berdebu. Tu dia orang pakai tepuk. Tak, ini boleh. Bukan jangan apa nama kayu dengan besi. Tepuk tu. Kena pula katil dia duduk tepi dinding, dia pergi tepuk di dinding. Lepas tu tayamum lah. Sakit tu hospital. Lepas tu dia semayang. Misi ni pun dah kerti juga. Pakcik buat apa tadi ni? Aku tayamum lah. Pakcik tak kena. Hang tak mengaji. Aku mengaji. Tu kena taklid. Saya sebut tentang taklid itu sebab yang duk bawa cerita tu nak bagi kita ingat taklid bulan Ramadan. Tanya misi tu, hang niat sebulan Ramadan nak, itu panggil taklid Imam Malik. Betul sekarang ni, inilah aku taklid mazhab Hanafi. Jadi rupanya tuan ni mengaji ke? Dahlah tepuk-tepuk tu pakai sembahyang tu tu. Dia pula kata, tu yang gantung beg tu pak cik sembahyang macam mana? Tu juga kena mengaji. Kita dah bincang dah. Wallahu a'lam. Dia pula kata tidak disyaratkan ianya berdebu. Tak syarat debu. Boleh menepuk di atas tanah liat atau batu yang tidak berdebu. Boleh dibasuh terlebih dahulu sebelum digunakan sebagai bahan tayamum. Jadi kita pesan kat cucu, kat anak ni. Ni yang Tok Wan ni dia sakit. Hang buat main batu. Dua peti batu. Tepuk atas batu. Dia kata syiah pula dah. Batu kan. Batu ni syiah. Batu dua ketua cucu main. Tak. Abang tepuk sekali muka. Sekali lagi tepuk untuk tangan. Batu tu boleh basuh. Ni cerita dia. Boleh dibasuh terlebih dahulu sebelum digunakan
sebagai bahan tayamum. Tak apalah batu ketui batu tu, dua ketui puh dua beg. Buka-buka beg, tepuk atas batu. Misi duk kelin ni, tengok. Ay, ketua ni, ni dia mengaji bana. Rupanya, boleh tepuk atas batu. Tak atas batu, atas cadar tu lah. Allah. Jika bertayamum untuk solat fardu, ia boleh dilakukan walaupun sebelum masuk waktu solat. Macam wudu, kita ambil wudu masuk waktu kan sebelum? Kita sebelum kan, kita ambil wudu di rumah, main sini baru azan. Jadi, dalam mazhab Hanafi boleh tayamum sebelum masuk waktu. Nampak? Mudah. Boleh nak? Boleh. Takhlid. Aku ikut mazhab Hanafi. Tapi yang ni bukan untuk kita. Kita cerita ni untuk orang yang sakit. Ha, kita guna takhlid ni ketika kesutukan tersepit. Bukan waktu-waktu macam ni. Tak ni lebih dia tepuk batu, lebih sembahyang tu aja kan. Ni cerita dia ketika orang sakit, ketika dia darurat lah. Dia nak buat macam mana lagi kan? Jadi, waktu mana kita nak guna? Kut kita pi jalan, musafir mana-mana. Kalau kita musafir duduk dalam Malaysia, tak apa, kita boleh cari ayat. Kalau kita pi luar negara, nak cari ayat pun tak ada. Lepas tu bukan negara Islam pula, nak buat guna? Tadi cerita sakit. Dia tak sakit-sakit. Rupanya dia yang membelah. Dia tak sakit, dia belah. Ada sakar, dia tak sakit. Semayang kena tak semayang? Kena. Katakanlah duduk di immigration mana? Thailand. Takkan nak pergi tanya immigration tu, tak mana surah lah, tak mana nak ambil tu. Ayam tak ada apa semua. Kena buat kena. Masa buat tu nak habis lah. Kena semayang tak? Kena semayang. Memang kena semayang. Tak ada pergi tepuk je. Kawan nak pergi dengan dia satu kereta tu, eh hang ni pergi tepuk apa ni, tepuk. Tepuk tu, datang dia sembahyang. Kata aku sembahyang. Hang sembahyang apa, tak ambil wuduk pun. Tu kata, kena mengaji. Tu waktu macam tu lah kita guna. Jadi kita ambil pengetahuan, kita ambil maklumat itu, keperluan dia, kegunaan dia ketika waktu-waktu darurat itu. Wallahualam. Tak tentu, tak semestinya masuk waktu solat. Yang ketiga, tanggal cincin, jam tangan dan gelang jika ada. Alamak, dah masuk isyarah. Yang ketiga ni. Ada dalam perbih ni. Terakhir tu cukup. Nombor tiga. Nanti kita sambung perbincangan. Okey, ada apa persoalan? Tu masuk isyarah kan? 3 minit. Okey, 3 minit. Ada soalan? 3 minit ada soalan. Saya baca tekat nombor 3 je. Kau lambat kan kita duk cerita aku ni. Ada apa persoalan kemusykilan berkaitan dengan tajuk bincangan kita ataupun di luar tajuk bincangan kita? Boleh, boleh. Ada tak? Kalau tak ada, saya nak tangguh saja. Ya, dia bakar. Apa dia? Buat korban kambing. Oh, ni orang kaya ni. Ha? Dia? Hadiah apa dia? Kepala? Kepala? Ah, hadiah kepala kepada siapa? Dua pak yang matilah. Boleh tak? Boleh. Boleh hadiah kan pahala. Semalam, ha? Macam mana? Kalau lembu lagi boleh. Oh, kalau lembu, sekok lembu. Sebagian lembu dengan sekok kambing, sekok kambing lagi bagus. Ha. Kalau kita buat kurban untuk diri kita ke untuk hadiah pahala si mati, satu bahagian dibanding dengan sekok kambing itu lebih baik, lebih afdal daripada satu bahagian. Jadi kita hadiah pahala pada mak bapak kita, kita teringat juga. Kita buat itu tak rugi. Esok ni kita mati, anak kita pula buat kat kita.
Kita tahu lah esok kita mati kita tahu kan, oh rupanya anak aku buat korban pasal kita buat dekat mak bapak kita. Kalau siapa tak teringat kat mak bapak dia, tak pernah hadiah pahala, habis waladdalin rabbi fili tu, tak doa bapak dia, kemudian korban ke pahala dia masuk duit dalam tabung ke apa, tak pernah ni. Mak bapak kita tahu. Nak tahu tak tahu, besok kita mati baru kita tahu. Kita maki bukan nak celaka, nak ni tak hantar pahala. Jadi sekarang ibu bapa kita perlukan pahala pelampung kita hantar dekat dia. Jadi dia kata itulah dinamakan anak soleh. Bila mati anak Adam, habis rahmanan dia tak ada, melainkan anak yang soleh mendoakan kepada ibu bapa, jadi kita hantar pahala. Ya Allah Tuhanku, sampaikanlah pahala kurban ha, yang kita buat tu kepada kedua bapa. Jadi mak bapa kita rasa sejuk, alhamdulillah. Okey. Timbul lagi persoalan. Boleh tak boleh kita buat korban tukuih nama mak bapak kita yang dah mati? Tadi kata hantar pahala. Betul. Sah tak kita buat korban kepada orang yang telah mati? Kedua bapak kita ke, saudara mara kita ke dah mati? Tak boleh. Pahala saja hantar boleh. Habis selesai. Ada pandangan ataupun tidak yang menyatakan boleh dan sah buat kurban atas nama si mati, mak bapak kita yang dah mati lama dah. Boleh. Mazhab apa? Mazhab Syafi'i. Kata Profesor Dr. Muhammad Zuhaili, orang Syria, dia tulis dalam kitab dia yang bernama Kitab Mu'tamad. Kitab Mu'tamad ni ada, kalau dalam bahasa Arab, dia ada 3 jilid. Saya ada kitab 3 jilid. Dalam versi Rumi juga ada. Saya cadangkan, sekarang saya kata bahawa ditulis dalam kitab Mu'tamad oleh Profesor Dr. Muhammad Zuhaili, itu orang Syria, dia adalah ekstremis mazhab Syafi'i. Dia kata mu'tamadnya dalam mazhab Syafi'i boleh buat korban untuk si mati. Baik, saya dah sebut tu. Kitab apa? Kitab Mu'tamad. Siapa penulisnya? Profesor Dr. Muhammad Zuhaili. Pi kedai Hasani ataupun kedai Adam, tanya dia kitab Mu'tamad, terjemahan Mu'tamad, cari bahagian kurban ada tulis ataupun tidak, dan yang menyatakan bahawa Mu'tamad di sisi Syafi'i boleh buat kurban atas si mati yang telah mati. Jadi sah tak? Sah. Mazhab apa? Mazhab Syafi'i. Boleh. Wallahualam. Jangan lupa, jangan beli kitab tu, nak beli mahal. Pi tengok aja. Jilid, saya tak pasti jilid berapa. Sebab bahagian pertama tu bahagian ibadah aja, bahagian sembahyang. Jilid berapa tak tahu, tapi tengok bahagian kurban. Ha? Oh, belum pasti tak ada apa. Tapi saya nak abang kata ada tulis dalam kitab, nak abang harap kita nak cari tapi kan. Kalau dalam kitab Arab ni, dia ada software dah. Ada software. Ada. Dalam ni ada. Dalam ni pun. Jadi tak apa. Saya nak bagi keyakinan bahawa sah tak sah buat korban kepada si mati, sah. Kemudian yang kita duduk dengar tu kata tak sah, itu betul. Itu mazhab apa? Mazhab Syafi'i. Tak apa. Itu satu pengetahuan, satu input. Dan saya jawab dan bertanggungjawab bahawa ada pandangan yang menyatakan sah buat kurban untuk si mati. Nama si mati. Mazhab apa? Mazhab Syafi'i. Kitab apa? Saya sebut dalam kitab Mu'tamad dan ada dalam kitab-kitab yang lain. Wallahualam. Saya bertanggungjawab kenyataan saya. Sebab tu saya cadangkan, pergilah kedai Hasani ke apa tu saya beli, nak beli mahal, minta nak tengok bahagian tu, buka bahagian kurban. Kemudian adalah penulisan dari bahagian kurban. Wallahu'ala. Okey. Jadi cukup. Satu soalan tu. Jadi, kalau buka lagi nak habis buka apa. Jadi jangan banyak bertanya. Barang siapa banyak bertanya, maka lemahlah imannya.
Jadi kita tunggu tengah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nastaghfiruka amma 'allamtana fardud 'inda hajatina ilayhi. Allahumma faqihna fid din wa 'allina at-ta'wil ihdina siratal mustaqim. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi washabbihi ajma'in. Alhamdulillah bil alamin. Taqabbalallahu.